Jom kita tengok dua klaus dalam perjanjian tarif yang menggadaikan negara. Okey, baru ni kita tahu yang US dah umumkan tarif untuk Malaysia adalah 25%. So yang ni sama ada tak tahu ataupun buat-buat tahu Malaysia menandatangani perjanjian Untuk membeli LNG gas asli cecair Beli daripada US Kita negara pengeluar gas, kita negara pengeluar minyak Kena bayar 3.8 bilion USD Hampir 20 bilion setahun kita kena bayar kepada US Untuk hanya semata-mata beli gas asli cecair Kalau tak tahu, tanya jangan buat orang lain pun pening macam kamu juga kan semalam Padahal kita pengeluar LNG, betul tuan? Apa kejadah kita nak beli gas daripada mereka? 3.4 bilion. Cerdik ke bodoh tuan-tuan? Bodoh. Parah Hisham Jalil, parah. Dia joget-joget sekejap. Kita sign tadi perjanjian perdagangan kita. Selama je dia katakan, oh joget-joget-joget, mereka dapat 1 trilion. Okay. Alright, terima kasih kawan-kawan. Kita nak mulakan dengan saudara Farhan apa yang benar ubi sangat geng-geng pembangkang wallahu alam Terima kasih. Jom kita mulakan dulu dengan video daripada saudara Farhan. Terima kasih kawan-kawan. Batu like dan subscribe. Okay, aku kadang-kadang video-video terlalu banyak ni. Aku pun tak tahu. Bila video dah terlalu banyak sangat ni, aku pun tak tahu aku nak mulakan video yang mana satu. Tapi saat-saat ni video ni yang aku baru dapat saat-saat aku fikir aku bawa dululah saudara Farhan ni untuk nak memperjelaskan kepada kita semua kepada para penonton apa yang dipertikaikan oleh pembangkang sehingga hari ini Aa, apa yang mat jargon susah sangat duk nak faham telah apa tengok live iswadi semalam kan mat jargon tu universiti petronas malaysia fuh belajar sampai ke mana apa neraka apa belajar sampai dekat negara-negara setan tu tapi balik-balik Malaysia jadi benak ubi. Aku tak tahulah. Kan? Sini balik. <laughs> Alright. Terima kasih kawan-kawan. Jadi jom kita mulakan dengan saudara Farhan. Simple sangat kita nak faham apa yang diperkatakan oleh saudara Farhan. Alright. Jom kita layan bersama dengan saudara Farhan. Terima kasih kawan-kawan yang hadir. Sekarang dah 2 minit pukul 12 tengah malam. Jom kita layan. Jom kita tengok dua klaus dalam perjanjian tarif yang menggadaikan negara. Okey, baru ni kita tahu yang US dah umumkan tarif untuk Malaysia adalah 25%. So, bila naik tarif ni, dia akan bagi kesan sangat negatif kepada syarikat-syarikat Malaysia. Sebab bila syarikat Malaysia yang selama ni jual barang ke US dengan harga murah, terpaksa harga barang-barang tu naik melambung sebab tarif 25% tadi. So, kesan yang kepanjang dia, bila harga barang buatan Malaysia ni naik dekat US, orang dah tak beli dah barang ke Malaysia dan akhirnya syarikat-syarikat yang ekspor barang ke US ni boleh hancur bisnes mereka dan akhirnya boleh bankrupt. Itu yang berlaku kesan kenaikan tarif. Jadi apa Malaysia buat? Madani dan Anwar Ibrahim dia pergi US bincang dengan Donald Trump, bincang dengan White House. Akhirnya tarif turun daripada 25% kepada 19%. Ini satu kejayaan sebenarnya. So kat mana isunya? Isunya adalah baru-baru ni Malaysia tanda tangan satu perjanjian tarif dengan Amerika waktu ASEAN. Kalau ingat baru ni yang Trump datang Malaysia tu, Malaysia pun sign. So ada dua clause dalam perjanjian tu yang pembangkang jadikan isu. Pembangkang kata oh dalam dua clause tu, kita menggadaikan negara hanya untuk turunkan tarif. So kita tengok sekarang apa clause tu. Yang pertama clause 5.1.1. Dalam Klaus clause tu pembangkang kata bila US buat keputusan untuk sekat salah satu negara sebab bagi ancaman kepada US Malaysia wajib ikut sama-sama sekat negara tu sebagai contoh ada negara A US kata kita nak sekat negara A dalam perjanjian tu Malaysia pun kena ikut sekat juga ini tak boleh sebab ini kita negara berdaulat mana boleh suka-suka ikut US itu pembangkang kata hakikatnya tak betul pun kalau pembangkang baca habis dia akan nampak ada satu term kat itu dia buat shared economic or national security concern apa maknanya maknanya kalau Amerika rasa salah satu negara tu dia bagi ancaman kepada US US sahaja Malaysia tak payah ikut pun hanya kalau negara tu bagi ancaman kepada US dan Malaysia barulah Malaysia boleh sanction atau sekat negara tu kalau US kata tak suka A kita kata oh sekarang ni A tak ancam kita pun Malaysia boleh ambil keputusan untuk tak payah sekat so kat mana yang langgar dan gadai sangat kerautan negara, negara ni tak ada pun yang kedua mereka kata kita gadai kedaulatan negara sebab kita beli barang yang terlampau banyak daripada US hanya untuk turunkan tarif. So maknanya nak turun tarif tapi Malaysia terpaksa beli barang tak apa-apa daripada US hanya untuk puaskan hati Trump. Ini kata membangkap. Hakikatnya sekali lagi tak betul. Tahu apa kerajaan buat tak? Madani melalui MITI pergi jumpa dengan semua GLC, GLIC syarikat swasta, dia kumpulkan semua dia kata okey, sekarang Trump marah sebab dia kata oh US beli barang Malaysia lagi banyak daripada Malaysia beli barang US. Jadi kerajaan kata GLC, GLIC swasta ni kamu listkan balik apa barang-barang yang memang kamu beli daripada luar negara terutamanya US uh, Petronas bagi list KWSP Khazanah semua bagi list akhirnya kerajaan kumpulkan semua dalam satu deck jumpa Trump dia kata, tengok ni berapa banyak, banyak kami beli ini bukan barang-barang yang kita terpaksa beli entah for whatever reason tapi inilah barang-barang memang kita memang akan beli pun sebagai contoh yang kecoh sangat baru ni pasal LNG dia kata kenapa Malaysia pengeluar LNG tapi kena beli daripada US 3 juta tan LNG. Ini maknanya hanya untuk puas hati Trump kita beli. Tak betul. Hakikatnya ini adalah benda yang memang kita beli setiap tahun. Sebagai contoh, 2024, berapa tan kita import LNG daripada luar negara? 3.25 juta. Dalam perjanjian Trump, kita cuma import 3 juta. Maknanya apa? Maknanya itulah nilai memang setiap tahun kita beli. Bukan kita sengaja beli 3 juta hanya untuk puaskan Trump. Tak betul. So, bila tahun ni kita jumpa Trump, kita kata Trump, kita nak beli 3 juta tan uh, LNG. Itu bukan satu yang baru sebab tahun lepas pun kita beli 3.25 juta tan. Ini masalah. Bila tak faham isu tapi nak komen. So inilah yang kerajaan madani buat untuk turunkan daripada 25% tarif kepada 19% tarif untuk selamatkan lebih 7,000 peniaga di Malaysia. Kalau keputusan ini, tindakan yang berjaya ini sebab kita boleh turunkan pun akhirnya. Kalau tindakan ini dikritik oleh pembangkang, soalan yang patut kita tanya pembangkang, kalau kamu kerajaan waktu Trump naikkan tarif kepada 25%, apa yang kamu akan buat sebenarnya? Cuba jawab. Apa yang hampa akan buat, wahai pembangkang? Apakah yang pembangkang akan buat kalau pembangkang yang akan mengurus soal tarif ni. Haram satu habuk pun dia tak bagi carangan. Satu pun dia tak bagi idea. Macam mana nak bentangkan depan Trump supaya kita dapat tarif. Ya, walaupun Razi Jidid ada cakap, kenapa tak berbincang pun dengan pembangkang kerajaan hanya buat kerajaan sahaja. Dan pada pendapat aku, betul juga kerajaan tidak patut berunding dengan pembangkang. Tetapi yang akan beli macam-macam segalanya bukan pembangkang. Bukan pembangkang yang akan beli LNG, bukan pembangkang yang akan beli itu beli ini. Yang akan mengurus pembelian tu adalah ni ni. KWSP, Khazanah, Petona, syarikat-syarikat ni yang akan beli. Yang di luar konteks politik. So, ni yang kadang-kadang tak faham. Kerajaan kumpulkan semua untuk nak bentang depan Trump. Trump, kami pun beli barang US banyaklah, Trump. Kami nak beli lagi ni. Sampai terbang lagi kami nak beli tu, nak beli ni. Sekali aku bawa dengan hampa, Coach Shariman respon dekat Isyam Jalil. Isyam Jalil. Oh! Isyam Jalil ni, pakar segala-galanya. Hampa tak, dunia ni wujud sampai lah dunia ni kiamat. Hisham Jalil pakar nak bab tepi nampak. Tak ada dah manusia sepakar Hisham Jalil. Hisham Jalil dia pakar dia hebat sewaktu bersama dengan Najib tu. Oh. Hu, jangan buat main dengan Hisham Jalil. Hisham Jalil, hu. Okey, alright. Um aku nak bawa pula, um, satgi aku nak bawa dengan apa kawan kita daripada podcast ni. Ha, ni ni banyak dah respon-respon saja. Aku nak bawa yang ni pula dengan Ina dulu. Aku bawa dengan perempuan ni, dua orang perempuan aku sediakan Tak tahu ataupun buat buat okay. Aku bawa kawan kita daripada Ina so, seorang ni sebagai Ina Stitch. Apa yang dikatakan oleh ahli parlimen apa dia ni ya ah, lebay ni ya ah. Ahli parlimen mana? Pasir putih ya? Lah. Bukan, bukan uh, pasir putih uh, Sebab dia ni komen berkaitan tarif ni Dan seorang wanita ni dia respon soal kehadiran Trump kehadiran Trump aku ada beberapa video sekejap aku akan masuk dengan apa sama-sama And sebab apa? Sebab pembangkang yang paling bebal di dalam dunia dan akhirat ni nak babi ke <laughs> Jom kawan-kawan bantu like dan subscribe kan. Kalau iklan masuk bantu Soli Chabudin tak sikit iklan satu kan. Yang ni sama ada tak tahu ataupun buat-buat tahu. Malaysia menandatangani perjanjian Untuk membeli LNG Gas asli cecair Beli daripada US Kita negara pengeluar gas Kita negara pengeluar minyak Kena bayar 3.8 bilion USD Hampir 20 bilion Setahun kita kena bayar kepada US Untuk hanya semata-mata Beli gas asli cecair Kalau tak tahu Tanya jangan buat orang lain pun pening Macam kamu juga Kan semalam Tengku Zafar ada masuk dalam parlimen Untuk jelaskan benda ni Ke kamu tak masuk Kes ni korang jangan lagi ingat Petronas ni macam budak sekolah kena paksa beli gas sampai berjuta berbilion setahun. Petronas memang antara supplier untuk gas asli tapi demand tu makin tinggi dan supply kita makin berkurangan. Kalau Petronas boleh supply LNG tapi dengan harga yang lebih murah to meet the demand. So why not? And this is possible kalau harga LNG daripada luar lebih murah daripada kos pengeluaran ataupun kos penghantaran LNG daripada Malaysia. Dan korang pun kena tahu yang Petronas bukan hanya syarikat nasional tapi dia juga syarikat global. Dalam pasaran global syarikat seperti Petronas boleh bertindak sebagai trader yang mana mereka membeli dengan harga yang lebih murah di pasaran dan kemudian menawarkan harga yang lebih tinggi dan dapat keuntungan perdagangan yang mana kita panggil trading margin. Jadi jom kita dengar apa yang Tegu Zafu cakap dekat Parlimen. Petronas sebenarnya dari dulu lagi membeli LNG dari pelbagai negara termasuk Amerika Syarikat. Sebelum ini Sebelum pengumuman tarikh pun Petronas dah beli LNG dari Amerika Syarikat Tapi sebab kita tak kerja di Petronas Bila dengar pengumuman saja Terus melompat Sedangkan perkara ini bukan baru Perolehan ini merupakan sebahagian daripada strategi komersial bagi memastikan kestabilan bekalan serta memenuhi komitmen kontrak domestik dan antarabangsa. Jadi ini adalah keputusan komersial Petronas untuk pastikan bekalan stabil. Kontrak perlu ditunaikan dan negara tidak boleh berdepan dengan krisis tenaga. Pak kata Tengku Zafrul negara yang berdaulat kenalah ada sumber dan tenaga yang pelbagai barulah kita ada energy security. Bila kita ada bekalan yang konsisten, kita akan ada kurang masalah gangguan bekalan. Untuk pengetahuan hampa lah okay. Hisham Jalil ni dulu kerja dekat Petronas nak abang Hisham Jalil ni kerja dekat Petronas Hisham Jalil ni dulu ni dia Petronas ikut arahan dia nak abang pergi ha? Hisham Jalil ni dulu Petronas ikut arahan Hisham Jalil Bukan Hisham Jalil yang ikut arahan Petronas Petronas yang ikut arahan Hisham Jalil Kita dengar sikit lah ucapan Hisham Jalil ni Wallah waktu aku nak tunjuk lah dia sangkut pula Padahal kita pengeluar ruang betul tuan Apa kita dah kita nak beli gas daripada mereka 34 bilion Cerdik ke bodoh tuan Bodoh Bodoh okay. 34 bilion Lepas tu 200 juta barang aero angkasa beli lagi Campur arang batu kena beli Dan kemudian bukan itu saja. Aku Okey Nampak sangat Hisham Jalil ni, dia tak tahu apa-apa sangat Kan? Mungkin dia ni, okey, hang dulu Han duduk dekat kewangan Tapi Han tak duduk dekat MITI, Han tak duduk di bawah syarikat-syarikat yang berdagang Yang duk import barang daripada US, mungkin Hisham Jalil tak tahu tapi dia ada obat kepala tau Macam minyak dan gas, semua cukup dalam negara kita Hisham, Hisham, okeylah dah lah tu Dah lah tu, kita nak pergi untuk video seterusnya, aku nak bawa dengan so, uh, soal Hisham Jalil tadi kan dia sentuh juga. Aku bawa dengan Coach Syariman dululah. Coach Syariman Uh, Sekejap barulah kita masuk dengan soal Donald Trump ni. Uh, Donald Trump ni. Jalil Pag. Hisham Jalil dah pening. Perjanjian tarif timbang timbal balas. Uh, mungkin hampa tengoklah dekat YouTube pun aku tengok ada beberapa beberapa channel yang ambil ucapan gah di depan wala on, di depan penyokong-penyokong Eh? Oh, pakat-pakat tunggal lah. Kononnya Hisham Jalil ni hebat gila lah. Pada haram apa pun tak tahu. Ha, eh, Hisham Jalil tu kalau dia jadi pas tu, dia nak bagi ke? Hisham Jalil jadi calon. Ha, okay? Ha, cuba apa fikir? Pas dia nak bagi Hisham Jalil jadi calon ke? Oh, parah-parah. Bodoh lah nak ambil. Parah Hisham Jalil. Parah. Dia joget-joget sekejap. Kita sign tadi perjanjian perdagangan kita <SILENCES> Selama dia dikatakan Oh joget, joget, joget Mereka dapat 1 trilion Inna lillahi wa inna ilahi rojun <SILENCES> Tolong ingat awak tu student Harvard Student Harvard sepatutnya menggunakan ini Lebih bukan di sini yang lebih Nampak Ingat Isyam Jalil Malaysia tak rugi Malaysia tak tunduk Malaysia dapat lebih Sebab engkau tak sebut Engkau tak calculate Engkau tidak melihat kepada Peluangnya dijana oleh Malaysia Na'udzubillah min zalik Dengan ni betul-betul Biasa tu dan UPM ni Sekolahkan Student Harvard Yang macam Isham Jalil Student Harvard yang lain Okay tip top But not Isham Jalil <laughs> Yang pertama, tarif cukai turun daripada 25% kepada 19%. Cuba kau klik, berapa banyak manfaatnya untuk Malaysia. Yang kedua, lebih 1,700 barangan Malaysia tidak dikenakan cukai oleh Amerika Syarikat. Cuba kau klik, berapa banyak manfaat untuk Malaysia. Yang tiga, barangan Malaysia masuk ke US lebih mudah, lebih senang. Siapa yang untung? Malaysia yang untung. Nampak? Yang barang daripada US jadi lebih murah Siapa yang untung? Malaysia juga yang untung Wahai Isyam Jalil Yang kelima Jasi Malaysia akan jadi lebih baik dek, Kerana proses dagangan dua hala Dan wujudnya agreement on the steps of tarif ART Faham kan? Manalah tahu nak kena translatekan pula Untuk student Harvard yang macam Isyam Jalil ni Dan yang paling penting yang keenam Isyam Jalil Pelabur akan lebih yakin dengan Malaysia Bila mana pelabur lebih yakin dengan Malaysia Agak-agak Isyam Jalil lah Berapa banyak yang Malaysia akan terima duit Masuk Hasil daripada pelaburan Nampak Dan of course Isyam Jalil tak nampak semua benda ni Sebab dalam kepalanya Sudah berkarat Dengan macam-macam Propaganda yang dia sendiri Wujudkan So dia tak nampak lagi kebenaran Dia tak nampak lagi fakta Dia tak nampak lagi kelebihan Di sebalik daripada Agreement on Receptacle Tarif Atau perjanjian tarif timbal balas nampak maksudnya apa sandal dengan joget-joget itu siapa yang untung Malaysia yang untung siapa yang dapat lebih Malaysia yang dapat lebih siapa yang tengah pening Isham Jalil yang tengah pening <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nampak ya nampak ah uh, tak tahulah eh student Oh tu kan belajar jauh-jauh lepas tu jadi walaun jadi kalau han jadi bijak tak apa-apa han jadi bodoh <laughs> jujur cakap kan apa ke benda lah Hisham Jalil ni han apa pun han tak tahu dulu Hisham Hisham waktu han duduk di dalam kerajaan bersama Nana Najib 2018 Kadar penggunaan gas kah, apa segalanya, elektrik kah, segalanya kadar penggunaan pada tahun 2018, 2017, 2016 tak sama dengan hari ni 2025. Era Hang Nisha waktu bersama dengan Najib dah dah lain dah. Waktu Hang hutang negara pun hanya berapa ratus bilion je. Ha? Sekarang hutang 1.3 trilion. Dulu pendapatan kerajaan waktu zaman Hang waktu dulu ada GST lain. Sekarang hanya SST, pendapatan, pelaburan, perkembangan ekonomi segalanya berubah berubah Anwar ambil alih kerajaan RM78 sen 1 US dollar hari ini Anwar jadi kerajaan dah 3 tahun RM4.19 waktu zaman pentadbiran Hisham dulu daripada RM2 lebih naik RM3 naik Najib tumbang RM3 dekat RM4 dah Najib tumbang tu satu US dolar dah hampir empat ringgit Malaysia. Eh empat ringgit Ah ha, betul lah empat ringgit Malaysia bersamaan satu US dolar Anwar ambil alih kerajaan satu US dolar empat ringgit tujuh puluh lapan sen. Dan sekarang tiga tahun Anwar jadi PM empat ringgit sembilan belas ringgit sembilan belas uh, sen. Oh Isyam. Jadi pada aku Isyam tak payah nak sembang macam gah sangat. Geng wala untunggang hang saja untuk anti tibai kerajaan. Hakikatnya anti tibai-tibai kosong je. Hang tak bagi pendapat, hang tak bagi jalan penyelesaian, hang tak bagi apa-apa idea pun. Hanya nak balun kerajaan semata-mata. Nak abang ni. Sama je kau cakap baru. Allahuakbar subhanallah. Okey. Sibuk mengatakan PMA baru. Dia lupa jasa PMA atas Gaza. Okey, yang ni aku sekejap aku tak mau bawa lagi. Aku nak bawa yang lain dulu. Set, kita nak masuk soal-soal Trump lah. Ha, barulah ni. Okey, kita pergi ke hmm Sagi aku nak bentangkan kepada hangpa betapa dengkinya perasaan hasad, dengki, penyakit hati, penyakit jiwa, penyakit mata puak-puak pembangkang terhadap kerajaan Madani. Aduh.